Hai semua, Shalom. Wah, cepatnya masa berlalu kan? Hari ini pun merupakan hari yang terakhir bulan Januari 2021, yaitu bulan perayaan, Month of Celebration. Tidak sabar rasanya untuk menanti Pastor Chris umumkan bulan Februari adalah bulan apa ya? Amin. Sama-samalah kita menunggu. Selamat datang ke segmen kami iaitu Rhapsody Reality bersama TNI Malaysia. Untuk yang pertama kali mendengarnya, ini adalah sebuah platform di mana kita akan sama-sama belajar dan meneguhkan iman rohani kita dengan mendengar firman Tuhan. Haleluya. Masa untuk Rhapsody, masa untuk santapan rohani. Amin. Pada hari ini 31 Januari, tajuk firman Tuhan yang Pastor Chris ingin kongsikan adalah pelayanan kasih. Sekali lagi, pelayanan kasih. Haleluya. Mari kita sama-sama melihat ayat pembukaan kita dari Alkitab Wahyu 2 ayat 1 hingga 5 yang berkata, "Tuliskanlah kepada malaikat jemaah di Efesus, aku tahu perbuatan-perbuatanmu dan kerja kerasmu kerana namaku dan tidak letih. Namun demikian, aku mencela engkau kerana engkau telah meninggalkan kasihmu yang pertama. Sebab itu, ingatlah dari mana engkau telah jatuh dan bertaubatlah dan lakukan perbuatan-perbuatan yang pertama. Dan jika tidak, aku akan mengalihkan kaki pelitamu dari tempatnya." Amin. Saudara-saudari sekalian, fikirkanlah hal ini. Walaupun Tuhan telah memuji jemaah di Efesus atas semua pekerjaan mereka, Dia masih mencela mereka. Mereka telah meninggalkan kasih pertama mereka. Apa itu kasih pertama? Jelas sekali, ia merujuk pada kasih dan kegairahan mereka untuk Yesus Kristus yang dinyatakan melalui kasih mereka kepada saudara-saudara mereka dalam Kristus. Haleluya. Gereja Efesus adalah gereja yang dikenali sebagai gereja yang mengasihi Tuhan dan saudara-saudara mereka. Dalam surat Paulus kepada mereka, dari ayat yang pertama sekali, dia memanggil mereka sebagai orang yang beriman dalam Kristus Yesus. Dalam Efesus 1 ayat 1 yang berkata, "Kepada orang kudus di Efesus dan yang beriman dalam Kristus Yesus." Amin. Dalam ayat yang ke-15, Paulus menceritakan kasih mereka terhadap semua orang kudus. "Sebab itu, aku juga, setelah mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus." Dalam Efesus 1 ayat 15. Inilah kasih pertama yang mereka telah tinggalkan, dan oleh sebab itu Dia telah mencela mereka seperti yang tertulis dalam Wahyu 2 ayat 4. Amin. Dalam Alkitab 1 Yohanes 4 ayat 20 mengatakan, "Jika seseorang mengatakan, 'Aku mengasihi Allah,' dan dia membenci saudaranya, dia adalah seorang pendusta. Kerana seseorang yang tidak mengasihi saudaranya yang dia lihat, bagaimana dia dapat mengasihi Allah yang belum dia lihat?" Untuk mengasihi Yesus, kamu harus menyatakannya dengan mengasihi umat Allah. Amin. Dengan mengasihi saudara-saudaramu, kamu menunjukkan kamu mengasihi Kristus. Haleluya. 1 Timotius 5 ayat 8 mengatakan, "Tetapi jika ada seseorang yang tidak memeliharakan sanak saudaranya, apalagi seisi rumahnya, orang itu telah menyangkal imannya dan lebih buruk daripada orang yang tidak beriman." Puji Tuhan.
Paulus menulis mengenai umat Allah dan tentang bagaimana mereka patut menyatakan Injil Yesus Kristus dalam hubungan mereka dengan orang lain. Yesus menyuruh gereja Efesus melakukan perbuatan yang pertama, yaitu mengasihi Kristus, sehingga mereka menyatakannya dengan mengasihi orang lain. Oleh itu, kasih Tuhan yang kamu tunjukkan dalam tindakan terhadap mereka yang kamu dapat lihat adalah sangat penting. Adakah kamu mengingati mereka yang telah bertungkus lumus atau bekerja dengan kamu? Adakah keadaan mereka mempengaruhi kamu atau kamu tidak lagi mempedulikan mereka? Adakah kamu masih ingat lagi rakan-rakan pelayan dan gereja-gereja yang menghadapi masa yang sukar? Semua ini adalah perkara yang kamu harus utamakan di fikiranmu. Jika kamu tidak dikuasai oleh kasih, jika tindakanmu tidak didorong oleh kasih, maka sebagaimana Yesus menyuruh gereja Efesus untuk bertaubat, maka kamu juga harus bertaubat. Dia berfirman, sekiranya mereka tidak bertaubat, Dia akan mengalihkan gereja itu dari tempatnya. Itulah yang Dia maksudkan dengan mengalihkan kaki pelita itu dari tempatnya. Gereja itu tidak akan lagi berada di situ. Hal ini menunjukkan perkaitan gereja di dalam pelayanan kasih-Nya. Tidak ada alternatif lain selain daripada berjalan di dalam kasih. Haleluya. Buatlah keputusan dan latihkan dirimu berjalan dalam kasih. Jangan bersikap keras hati terhadap saudara-saudaramu, adik-beradikmu atau orang asing. Hendaklah kamu bersikap lembut hati dan senang memberi pertolongan. Puji Tuhan. Saudara-saudari sekalian, marilah kita sama-sama membuat pengakuan ini. Sifat kasih Tuhan yang ada di dalam rohku membuatkan aku memancarkan dan menyatakan kasih kepada semua orang. Aku dipenuhi dengan kasih. Dengan tulus hati aku menunjukkan kebaikan dan rahmat serta bercakap dan mempercayai yang terbaik mengenai orang lain. Dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudari sekalian boleh membuat renungan tambahan dari Alkitab 1 Yohanes 4 ayat 18 dan Lukas 23 ayat 33 hingga 345. Haleluya. Jangan lupa beritakan Injil firman Tuhan ini kepada kawan-kawan, keluarga mara, jiran-jiran tetangga dan sesiapa sahaja dengan menekan butang like, share dan subscribe di YouTube channel Rhapsody Reality Malaysia. Jumpa lagi esok. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah
untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.